Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, lama betul tak buat video. Okay, as usual, firstly nak ucapkan Jumaat Mubarak pada semua teman-teman, and I hope you all dalam keadaan sihat. Siapa yang sakit semoga diberi syifa, dan siapa dalam kesusahan tu diberi peringanan. Allah akan mempermudahkan segala urusan. Okay, hari ini as usual I nak share terutama sekali to my family, keponakan, sepupu, semua family dululah, family campus, baru kawan-kawan semua. Okay, beberapa hari yang lalu ada, seperti biasa, ada message inbox. So bila ada time I try to reply. Apa yang boleh jawab insyaAllah I jawab, tak boleh jawab then I have to ask my guru untuk dapatkan jawapan. At the same time, setiap soalan yang you all sampaikan melalui inbox sebenarnya bagus untuk saya, kerana dengan soalan-soalan itu, jika saya sendiri tak tahu jawapannya, that means you all telah memberi saya peluang untuk mencari tahu jawapannya. So actually you are helping me. Anda membantu saya untuk belajar dan terus belajar. Okay, hari ni nak share sikit tentang apa orang kata kaful azar. Okay, kaful azar dalam Islam itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan, Rasulullah berkata Allah paling benci orang yang ada sifat kaful azar. Kaful azar tu maksudnya sifat yang menyusahkan orang. Okay, kadang kita terlalu pentingkan diri sendiri. Kadang kita sakit hati atau geram dengan perbuatan orang, ataupun kadang-kadang kita dalam keadaan susah, sedih pun kita juga menyusahkan orang. Di sini saya ada list down beberapa contoh. Menyusahkan orang ni bukan perkara-perkara besar, termasuk perkara kecil yang kadang kita lakukan dengan secara tidak sengaja. Contoh, bila di jalan raya kita parking mobil, parking kereta, menyusahkan orang untuk lalu tempat. Kadang-kadang kita blocking jalan kerana rumah kita ada kematian. Kita tutup jalan, menyusahkan orang lain untuk menggunakan jalan itu. Ada juga kita menyusahkan bos kita bila kita diberi arahan untuk membuat pekerjaan itu dengan cepat, dan kita ambil waktu, kita delay, jadi kita menyusahkan bos kita sampai dia terpaksa kerjakan masa. Begitu juga dengan orang-orang bisnes, mereka menyusahkan klien mereka sehingga klien mereka harus tertanya-tanya kapan produk itu sampai atau kapan boleh beli. Ada lagi banyak-banyak benda lagi yang kita lakukan, sebenarnya kita menyusahkan orang lain. So kalau boleh, dalam hidup kita harus dalam hidup ni kita harus hati-hatilah. Kita jangan susahkan orang. Kita susahkan diri sendiri tak apa, tapi kita jangan susahkan orang. Kerana bila kita susahkan orang, kadang orang tu jadi marah dan dia sumpah serana, dia benci kita, dia kata macam-macam tentang kita. Jadi kita tak boleh salahkan orang bila orang tu marah. Pertama sekali, kita jangan susahkan orang. Jika kita tidak susahkan orang, segala perkara akan menjadi mudah, insyaAllah. Okay. Di sini saya pun itu tentang kafula azar yang tadi saya share. Secondly, I nak share tentang ni, maybe cerita ni only some of you tahu, tapi I believe banyak yang tak tahu. Even me, I baru dapat tahu tentang ni. Dalam cerita Fir'aun dan Nabi Musa AS, ada satu orang tu nama dia Yoyo. Dia salah satu penghibur Fir'aun. Dia punya job tu setiap kali buat perkara-perkara yang lucu, kelakar seperti clown, untuk membuat orang semua tertawa, terutama sekali Fir'aun.
dialah salah satu orang, hanya satu orang yang selamat, pengikut Firaun ni yang selamat daripada ditimpa air waktu seberang di Sungai Nile. Jadi cerita ini cuma dapat di certain buku. Bila kita buat research baru ada, even in Google kita boleh cari. Nama Yoyo, dia seorang ni lah, clown untuk Firaun. Jadi kenapa Allah selamatkan dia sedangkan dia tu menentang Nabi Musa? Okey, dia, apa yang dia lakukan, dia cuba meniru, dia cuba copy Nabi Musa AS punya gerak-geri dengan tongkat, dengan pakaian, untuk membuat satu show. Tujuan dia untuk orang ketawakan, untuk orang senang-senang. Dia tidak beriman kepada Allah, dia tidak mengikut Nabi Musa AS. Dia juga, kalau Firaun benci Nabi Musa AS, that means dia pun salah satu orang yang setuju untuk benci Nabi Musa. Tapi kenapa Allah selamatkan dia? Hanya kerana dia meniru pakaian dan gerak-geri Nabi Musa AS. So kerana kita mengikut contoh orang yang baik, orang alim ulama, kerana itulah berkahnya kita dapat. So cuba kita fikirkan, bila kita ikut sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berapa banyak rahmat berkah yang kita dapat. Itu orang kafir, orang yang tak percaya Allah dan meniru Nabi Musa untuk mengejek. Okey, tapi kerana dia meniru orang-orang alim, perbuatan orang-orang alim, kerana dalam sunnah pun kita ada cara Rasulullah jalan, cara Rasulullah makan, so cara Nabi Musa jalan tu semua dia meniru. Jadi kerana itulah Allah selamatkan dia daripada tenggelam waktu tu. So kita harus practice diri kita, because kita tak tahu amalan apa yang Allah terima dan akan menyelamatkan kita di akhirat nanti. Mungkin amalan yang kita tak sangka. Contoh, kita masuk toilet waktu kita buat kuih waktu kita buat kuih, kita cover kepala, tutup kepala, kita tak berbual, kita duduk cangkung instead of duduk biasa, kita tak menghadap kiblat, masuk kamar mandi dengan kaki kiri, keluar kamar mandi dengan kaki kanan, baca doa. Jadi mungkin simple macam itu, kalau kita istiqamah praktis, mungkin itu salah satu asbab yang akan menyelamatkan kita di akhirat kelak, insya-Allah. Dan yang ketiga, penyakit ain yang semua ketahui tentang penyakit ain, because lately, sejak belakangan ni, bila I ada free time, I try buat research untuk memahami penyakit ain. So I pernah terfikir dalam juga, kenapa Allah izinkan semua perkara terjadi itu dengan izin Allah, tapi kenapa Allah izinkan sampai penyakit sesimpel ini, semudah ini, hanya kerana kita nampak seseorang tu, kita puji dia, kita kata oh dia, orang ni cantik, bagus. Kenapa hanya kerana itu je Allah izinkan orang tu terkena ain? Okey, kita semua tahu tentang sifat Allah. Okay, sifat-sifat Allah tu yang kita paling tahu sekali, Allah tu Tuhan yang jealous, dia jealous. Okey, Allah hanya ingin kita sembah dia, berabdi dengan dia. Jealous dalam kefahaman positif, bukan jealous yang negatif, jealous yang positif. So jadi bila kita nampak sesuatu benda tu, kita suka nampak bayi, kita kata cantiknya, handsome, chubby. Penyakit ain tu mungkin boleh terkena pada baby tu, ataupun kepada orang-orang yang bekerja. Wah, kau kerja bagus, rajin, mungkin terkena kerana kita memuji dia tanpa mendahulukan Allah. Jadi segala pujian tu daripada Allah. Kita tiap hari kita baca Alhamdulillahirrabbilalamin, kita tahu segala puji bagi Allah, tapi kita puji manusia, kita tak dahulukan Allah. Kita tak cakap subhanallah, masya Allah, cantiknya. Bila kita ucapkan masya Allah, subhanallah, baru kita memuji orang tu, barulah orang tu terselamat daripada penyakit ain. Dan kita ada juga soalan tanya, boleh tak benda-benda terkena ain? Sebenarnya boleh. Contoh, kalau kita puji orang punya kereta, masya Allah, hujan rahmat,
Okay, contoh jangan lupa doa waktu hujan. Okay, so ini apa, contoh kereta, you all baru beli kereta, then I puji, wah bagus kereta, cantik. So boleh juga kereta tu boleh terkena air. Kalau barang-barang terkena air, contoh kalau kereta lepas apa, bila terkena air kereta tu jadi rosak, jadi masalah, jadi semua jadi masalah, mungkin jalan kena saman semua daripada situ. Jadi kerana itu semua pinjaman dan itu semua pemberian Allah, titipan daripada Allah. Jadi bagaimana untuk kita menghindarkan atau menyelamatkan diri kita daripada ain? Sebenarnya senang ya. Kita jangan pamerkan apa yang kita ada. Kita jangan tunjukkan apa yang kita ada. Kadang-kadang kita tersilap. Kita manusia tersilap. Kita tu, alhamdulillah anak aku dah jadi ustaz sekarang. Aku mendidik anak aku dah jadi ustaz, ataupun aku dah berjaya buat satu kek yang enak, aku dapat banyak customer. So benda-benda ni bila kita post, jadi orang-orang yang tengok ni dia memuji kita, wah pandai, wah anak kau pandai, pandai kau mendidik anak, pandai kau buat kuih, pandai kau bawa kereta. Jadi dengan tidak sengaja mereka tu terlupa untuk memuji Allah dulu, dan itulah penyebab penyakit ain. Jadi apa yang kita ini apa nak cara untuk mengelakkan ini semua, the best kita jangan post, jangan kita tunjukkan apa yang kita ada apa, kerana orang tu niat baik untuk memuji, tapi kerana mereka terlupa untuk memuji Allah dulu. Jadi itulah asbab-asbab penyakit ain, wallahu alam. Okey, yang ketiga I nak share tentang ini yang saya ambil tiga je. Tentang kenapa kita punya hidup ni kadang-kadang punya banyak masalah. Kita selalu ni tentang bab nafsu dengan akal. Seperti kita semua tahu, bila Allah ciptakan akal manusia. Sebentar, I tutup lampu, buka lampu kejap. So bila Allah ciptakan akal dengan nafsu, Allah panggil akal untuk datang, dan akal datang pada Allah, dan Allah kata balik, dan akal turut taat pada perintah Allah. Jadi bila Allah panggil nafsu, dia degil, dia tak bergerak daripada tempat dia. Sampailah Allah murka dan letak nafsu ke Jahannam selama 1000 tahun. Dan setelah itu Allah keluarkan, Allah tanya dia, hai nafsu, siapa engkau? Dia kata, aku, engkau. Dan kerana dia degil tu, Allah letakkan dia lagi dalam Jahannam dan neraka selama 1000 tahun lagi. Dan bila dah keluarkan lepas 1000 tahun, Allah tanya lagi, dia kata aku, engkau. Dan sehingga kali yang ketiga, barulah nafsu kata aku dan engkau adalah Rabbku. Jadi daripada situ kita tu, nafsu kita ni itulah yang kita pergi jihad pertama untuk lawan nafsu. Kita harus tundukkan nafsu, jangan jadi budak pada nafsu. Kerana nafsu ni, kita ikut nafsu, kita punya masalah semua datang. Kalau kita study balik, kita tengok pergerakan kita tiap hari, sebelum tidur kita fikir apa yang kita lakukan daripada pagi sampai malam semua. Kebanyakan apa yang kita lakukan itu kita menggunakan nafsu. Tak semua orang, tapi kebanyakan. Jadi daripada nafsu ni terjadinya masalah-masalah. Because kalau kita tengok, bila kita beli furniture, perabot do it yourself, DIY, ada buku-buku instruction, ataupun kita beli komputer, ada apa-apa television, jadi ada buku manual, buku instruction. Jadi kita ikut instruction tu, kita bikin perabot tu mengikut step 1, step 2, step 3, barulah perabot tu jadi perfect. Jadi kalau kita, walaupun kita seorang yang ahli furniture ni, kadang-kadang kita terlupa, because different furniture ada different cara untuk membuatnya. Jadi bila kita tak tengok buku, tak mengikut instruction, bila kita buat furniture tu tak akan jadi perfect.
akan ada masalah, mungkin goyang, mungkin tersengit, mungkin tidak kuat dan sebagainya. Kalaupun kita boleh membuatnya tanpa menggunakan buku instruction, kita boleh mungkin mengambil masa, because kita nak kena tengok dia punya alignment semua, jadi mengambil masa. Jadi sama juga dalam kehidupan, Allah beri kita Al-Quran sebagai instruction untuk kita, cara kita hidup, apa yang kita harus lakukan kalau kita ingin dapat kejayaan di akhirat, apa yang kita harus lakukan, apa yang kita perlu persiapkan dan sebagainya. Jadi Al-Quran tu dan Allah juga kirim Rasulullah pada kita untuk membimbing kita, untuk menguatkan cara-cara untuk kehidupan, cara hidup, cara makan, cara apa. Jadi dengan sunnah dan Al-Quran tu, jika kita ikut instruction tu, insya-Allah kita tidak akan ada masalah. Kalau ada masalah tu tidak terlalu berat, ada jalan keluar, tapi kerana kita tak nak ikut instruction yang Allah berikan pada kita, itulah masalah yang kita hadapi setiap hari, sampai kita jadi pening, stres, kecewa dan sebagainya. So I think ni dah 16 minit. I think I have to end sampai sini, insyaAllah. Bila ada masa I will share again. Sampai sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.